Rayu undi di universiti malukan diri. Tindakan merayu undi di universiti dengan memaksa mahasiswa mengundi calon tertentu disifatkan sebagai keterlaluan dan memalukan diri sendiri. Pengerusi Jawatankuasa Pelaksanaan Syariah Pendidikan dan Pengajian Tinggi Negeri Terengganu, Datuk Seri Fulbahri Mahmud berkata, perbuatan itu mencalarkan imej institusi pengajian tinggi dan merendahkan martabat sistem pendidikan. Katanya perkara itu tidak sepatutnya berlaku kerana universiti awam bebas daripada politik kepartian. Walaupun kita tahu umur 18 tu memberi kelayakan buat mereka, tapi terbuka macam tu menyebabkan parti-parti politik lain pun akan demand untuk memasuki institusi-institusi itu. Jadi kita harap tidak berlaku bias lah. Jadi cara yang terbaik supaya dalam kempen-kempen ni politik kepartian tu tidak disegirkan lah. Jadi ini menggunakan orang panggil pihak pentadbiran sendiri, kumpul pelajar-pelajar apa sebagainya, dan juga mengasak mereka dengan politik kepartian ni satu benda yang tak wajar lah. Biasa nampak kita terdesak sangat lah untuk meraih sokongan daripada mahasiswa. Mereka ni golongan yang terpelajar, jadi kita rasa ini tindakan-tindakan yang kadang-kadang memperbodohkan diri kita sendiri. Beliau berkata demikian ketika ditemui urus setia Perangara Iman Ubdi selepas merasmikan majlis penutup seminar penyelidikan pendidikan penganugerahan ijazah sarjana muda pendidikan di Institut Pengajian Guru IPG Kampus Datuk Razali Ismail Kuala Nerus. Menurut Satiful, anak muda perlu diberikan pendedahan ilmu politik secara baik yang tidak menjurus kepada kepartian. Katanya semua pihak perlu memberi kebebasan untuk menentukan pendirian parti mana yang lebih baik. Kita masih lagi berhasrat supaya institusi-institusi yang ada ni masih lagi bebas daripada unsur-unsur politik kepartian. Tapi ilmu politik itu sendiri, siasat itu sendiri memang merupakan satu keperluan untuk mereka memahami. Beberapa hari lalu tular di media sosial pemimpin sebuah parti politik merayu undi dalam satu program yang diadakan di sebuah institusi pengajian tinggi awam.